Yang mulai di mana sih? Terima kasih. Sen sai la persona di Maggio spona. Bubi. Non fu come mai il nome con che sia una bu che non mi fa da giorno. Così a cagare. 6. Oh. Oh. Namun kalau sumbango, aku dah mana apa tu? Lomba, kalau kau mau jaga itu ni mungkin kau singa. Oh ya, kalau nak kerja pasti dah mungkin. Kau sudah pun. Asal ni di apa sahaja. Ah. Mana isi lah ada. Ada.
Hah? Bukan. Lewat. Itu makan. Makan aja. Nah,